Apabila Yusuf, seorang berketurunan Ibrahim, ialah seorang yang mempunyai tanggungjawab besar atas negeri Mesir, baginda meminta bapanya Yaakub dan seluruh keluarganya untuk tinggal bersamanya. Mereka tinggal di sana selama bertahun-tahun lamanya sehingga Yaakub, Yusuf, semua adik-beradiknya dan seluruh generasi mereka mati. Anak-anak generasi kedua orang Ibrani bertambah banyak dan berganda sehingga memenuhi tanah Mesir. Firaun baru pada masa itu tidak mengenali Yusuf. Dia sangat takut dengan bertambahnya bilangan orang Ibrani sehingga dia berkata kepada kaumnya, "Kita memerlukan strategi untuk menghalang mereka daripada bertambah ramai sekiranya mereka bergabung dengan musuh kita dalam peperangan melawan kita dan mengusir kita dari negeri kita." Oleh itu, dia memerintahkan untuk mengaibkan mereka dengan menugaskan mereka dengan kerja yang lebih berat. Namun, semakin mereka mengaibkan dan meletihkan orang Ibrani, semakin bertambah bilangan mereka. Orang Mesir semakin takut kepada mereka, lalu memperhambakan mereka dan semakin keras terhadap mereka sehingga mereka menderita sengsara. Firaun juga memberi perintah kepada bidan-bidan, apabila wanita Ibrani melahirkan anak, jika bayi lelaki, bunuhlah dia, tetapi jika bayi perempuan, biarkan dia hidup. Bidan-bidan itu takut kepada Allah dan tidak mematuhi perintah Firaun dan tidak membunuh bayi-bayi lelaki yang baru lahir. Apabila Firaun bertanya sebabnya, mereka berkata, "Wanita Ibrani sangat kuat, tidak seperti orang Mesir. Mereka selalu melahirkan anak sebelum kami sampai kepada mereka." Maka Firaun memberi perintah kepada kaumnya untuk mencampakkan ke dalam sungai Nil setiap bayi lelaki Ibrani yang baru lahir. Ada seorang wanita Ibrani yang tidak dapat membuang anaknya ke dalam sungai Nil, jadi dia menyembunyikannya selama 3 bulan. Apabila dia tidak dapat menyembunyikan bayi itu lagi, dia memasukkannya ke dalam bakul dan melepaskannya di sungai Nil. Kakak kepada bayi itu terus memerhati dari jauh untuk melihat apa yang akan berlaku kepadanya. Puteri Firaun sedang berenang di sungai Nil bersama hamba-hambanya. Dia melihat bakul itu. Apabila dia membukanya, dia menyedari bahawa bayi itu ialah seorang Ibrani daripada umat Allah. Kakak bayi itu berlari kepada puteri Firaun dan berkata, "Mahukah engkau aku dapatkan seorang wanita untuk menyusukan anak itu?" Dia berkata, "Baiklah." Maka gadis itu memanggil ibunya. Anak perempuan Firaun berkata kepadanya, "Ambillah anak ini dan susukanlah dia, dan aku akan membayarmu untuk ini." Dan terjadilah hal itu. Apabila anak itu sudah besar, dia membawanya kembali kepada anak perempuan Firaun yang mengambilnya sebagai anak angkat dan menamainya Musa. Musa dibesarkan olehnya di istana dan Musa menguasai semua ilmu sains dan kebijaksanaan Mesir. Pada suatu hari, Musa pergi melawat kaumnya. Baginda melihat seorang Mesir memukul salah seorang daripada kaumnya, maka Musa memukul orang Mesir itu, membunuhnya dan menguburkannya di dalam pasir. Keesokan harinya, baginda mendapati 2 orang Ibrani sedang bertengkar, jadi baginda berkata kepada salah seorang daripada mereka, "Mengapakah engkau bertengkar dengan saudaramu?" Maka dia menjawab, "Siapakah yang mengangkat engkau menjadi hakim atas kami? Adakah engkau mahu membunuh kami seperti engkau membunuh orang Mesir itu semalam?" Musa kemudiannya takut kerana baginda menyedari bahawa berita tentang perbuatan jenayahnya tersebar. Apabila Firaun mendapat tahu tentang perihal itu, dia cuba membunuh Musa, tetapi Musa melarikan diri ke padang gurun ke kota yang jauh. Di sana, baginda bertemu dengan seorang lelaki dari Midian, mengahwini anak perempuannya, dan bekerja untuknya sebagai seorang gembala. Ibu Nabi Musa, kakak Nabi Musa, dan bidan-bidan memilih untuk tidak mematuhi perintah Firaun walaupun hal ini bermakna mereka akan mempertaruhkan nyawa mereka. Mengapa? Apakah yang membuktikan bahawa Nabi Musa tahu baginda berasal dari keturunan Ibrani walaupun baginda dibesarkan di istana sebagai anak Firaun? Oleh sebab satu peristiwa, hidup Nabi Musa berubah sepenuhnya. Bagaimanakah dengan anda? Apakah satu peristiwa yang menyebabkan hidup anda berubah sepenuhnya?